syurga. Mereka jawab, kami dulu tidak semayang. Ha. Boleh, Mahathir kata tak mesti jahat. Duduk dalam neraka sakar tak jahat lagi. Tapi orang ikut perkataan dia. Nampak? Kerana dia boleh beri kemewahan kepada manusia. Ulama boleh beri apa? Basikal tak dewi. Faham? Ha. Ini masalah yang besar, masalah yang sepatut kita ambil kira. Jangan kita berasa tinggal solat itu benda ringan. Benda biasa saja, tak ada apa-apalah. Sikit je biasalah, ada semayang. Nampak? Dalam suatu hadis Nabi pernah bersabda, man taraka solata muta'ammida faqad kafara jihara au kama qala. Barang siapa yang tinggal satu semayang dengan sengaja, maka telah kafir terang-terangan. Hadis inilah Imam Hanbali buat dalil orang tinggal satu solat murtad, keluar daripada agama Islam. Ha. Satu solat je. Nampak? Ha. Nabi tak kata tinggal solat sekalian umurnya. Solat solat yang satu. Ini hebat. Penjenayah besar tinggal solat. Dah. Nakhai pula boleh kata tak apa, boleh tinggal solat. Kalau nak mengharumkan nama negara, kepala bapakmu. Faham? Boleh tinggal solat nak harum nama negara kerana berenang dengan orang lain, main bola. Boleh tinggal juga. Nak menyesatkan orang yang lain. Inilah pemimpin-pemimpin akhir zaman. Wa in ata'tumuhum adallukum. Kalau kamu ikut mereka, mereka pasti menyesatkan kamu. Nabi tak kata yujillukum. Nabi kata adallukum. Dengan fi'il madhi, kalimatun dallat ala hadasin madha, kalimah yang menunjukkan telah berlaku. Makna kamu pasti sesat kalau ikut pemimpin-pemimpin yang macam ini. Nampak? Tapi Tok Imam rebuk nak tiung tangan. Ha? Tok Imam pun binawe juga. Ha? Tak boleh beri duit, berebuk je. Tok Imam kepala haliang, batuk igat Tok Imam tu. Bola guni selang lah tali air. Bukan Tok Imam sini lah. Nampak? Dia tu imam dah. Imam ni ketua orang. Bawa orang. Dah. Tok Imam boleh sokong toruk. Dah. Pak kapur. Pak belagi ayam. Pak belom bermutu sikat. Dah. Pak isyak gang. Menerak teru. Ha. Allahu Rabbi. Mudah-mudahan Allah Ta'ala jaga kita daripada terpedaya dengan pemimpin-pemimpin yang sesat seperti ini. Orang bang panggil mari masjid, tak mau mari. Hayya alal falah, tak mau. Hak ni sekali panggil pergi terus. Hayya alal bala, habis. Nampak? Dah maghrib 17 orang, subuh 3 orang. 3 orang subuh. Tok Imam Tok Bilal makmum seorang. Tok Imam dah lah macam nak mampu, dah rot cetong. Faham? Hak gagah-gagah ni bang 17,000. Jangan main. Yahudi buat hari suti boleh. Ha. Sebab khabar tadi tunduk cukup kepala ni. Bodoh ke lembu. Cukup kepala nak pergi tengok final. Ha, coteng muka. Macam anak beruk muka ni. Coteng terus tulis pula ni atas dai. Ha. Khabar dah kan nyudah dah hari tu. Nah. Ha. Coteng muka Allahu Rabbi. Hak Nabi kata ambillah wuduk, comel-comel, ghurran muhajjalin, muka mereka ini yang ambil wuduk jadi bersih, ada nur orang yang beriman, jadi cantik wajah walaupun tak berapa comel, tapi kesan daripada air wuduk menjadi bercahaya. Tak mau ikut. Tak betul. Ikut bapak dajjal ni, coteng muka la ilaha illallah. Coteng muka dah coteng, bukan lawan malam ni. Dua hari nak lawan coteng dah. Tulang malam tu ada ratik, dia pergi. Berapa kembar orang tahu mah. Ingat atu kubur. Faham? Dah muka coteng. Allahu Rabbi. Belum coteng, uduh dah muka. Coteng, 3 kali uduh. Ha, inilah umat Melayu ikut habis. Yahudi, Nasara sampai terpedaya. Sampai kita tengok sekarang ini. Umat Melayu, umat Islam masuk dalam hak Nabi kata ramai tapi tidak ada harga, macam buih selepas banjir, tak boleh nak buat benda. Nampak? Ha.
Dada kata hak-hak kaki boleh ada balik rumah. Hak dalam masjid pun dah reti lagi. Hak lima waktu dah semayang dah reti lagi hukum syarak. Nampak? Hak kelek kitab dah nada tiap-tiap malam pun bengong lagi. Dah reti lagi itu nak khabar. Tapi tak apa dah asal mari. Allah Ta'ala dah kata pandai tak pandai disuruh belajar. Neh. Ha. Kalau pandai nak buat kerana tak ada rezeki ni. Ulama ajak supaya mentaati Allah, supaya tinggal maksiat. Kerana maksiat ni derhaka kepada Allah. Orang yang derhaka kepada Allah sesat. Jadi ulama mengajak supaya manusia meninggalkan maksiat. Kenapa mereka orang tak mau ikut? Kerana fitrah jenis manusia ini memang dia berahi kepada benda yang dilarang oleh Allah. Dia sama macam budak-budak. Mak dia datang lapang, datang dalam rumah kat lapang, dia tak mau main. Dapur kat boleh berlari, tak mau main. Dia nak main bila tangga, nak mesti noning macam Ultraman. Faham? Dia main kat bahaya-bahaya. Kita itu kot. Nampak? Hak boleh berlambak, tak mau. Nak hak ulama' larang, hak hadis larang, hak Allah Ta'ala murka hak tu nak buat. Ini jenis manusia yang tidak kenal Tuhan dia sendiri. Tak tahu benda makna sebagai seorang hamba. Haa? Untuk membalas budi Allah yang telah mengada mewujudkan kita daripada tadak kepada ada, mengkurniakan pula nikmat iman dan Islam, tidak pandang harga. Kita tarik balik ya, mati sesak, mati sesak, mati sesak. Kakang seko tang li lori mapuhlah. Kakang seko gluling dalam lokang isak gang. Mapuh gitu ke? Faham? Macam katok kena panggil mati katok. Tadak harga. Tadak harga tu, baik jadi kambing 25 riyal sekilo. Ni siapa nak beli mayat penagih dadah? Ada orang nak beli? Nama jadah apa? Ha, ini akhir zaman. Nama Islam Melaka. Ulama ajak supaya tinggalkan maksiat. Juhalak, bapak jahil, kaki-kaki penyesat, anjur benda-benda maksiat supaya manusia lupa daripada Allah. Zina terang-terangan. Nampak? Wala takrabu zina innahu kana fahsyatan wa sa'a sabila. Berapa kali nak baca ayat? Jangan kamu hampiri zina. Zina ini adalah perkara yang keji, jalan yang jahat, yang tidak baik. Hak tu yang orang nak. Manusia memang Allah Ta'ala cipta dia nak kepada pasangan dia. Kerana itulah disyariatkan nikah. Ha, dengan jalan halal. Tak, tanpa nikah dengan jalan zina. Maksud sama je. Jalan tu kalau zina sa'a sabila, jalan yang tidak baik. Sekarang zina terang-terangan. Dulu Kuala Lumpur, sekarang Kuala Terengganu. Di Sekayu, belakang lapangan terbang, patah batu buruk, patah merang, boleh tengok. Pergi lah malam-malam nak tengok, bawa teropong malam. Ah, ha, nampak. Ah, ha, boleh tengok. Ha. Umat zina sekarang ni. Nak? Ha. Sekarang anak orang dulu, kaki anak kita pula. Ha ni. Anak orang dulu, anak orang, anak orang, anak orang, anak kita. Cucu orang, cucu orang, cucu orang, cucu kita. Anak kita pun buat balik tubik baby sekok. Natu tak ada. Nah, ha, cucu boleh. Nak bodoh anak muka. Ha. Ha. Baru susah kita. Ha, inilah. Zina terang-terangan berlaku sekarang, terang-terang boleh tengok, boleh pilih. Allahu Rabbi, macam-macam ada. Anak haram saja 70 ribu. Sampai tahun 2003 je 70 ribu anak haram.